Wow. Wow. Wow, ada baby Faris lah. Eh, itu bau mulut busuk. Dia menalak, geng. Menalak. Alesia. Alright, cepat. Hai, assalamualaikum. Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, kepada siapa yang nak tengok video-video YouTube aku, dia jangan lupa like, subscribe, comment on notification. Ting So, hari ni something special sebab kita ada baby Faris. Papa, budak yang menangis. Hari ni kita nak buat challenge pujuk dia. Ah, kita kena pujuk dia sebab dia baru je habis nangis. Ni kita pujuk, tak tahulah. Ah, dia dah berhenti sekarang nangis dia. So, tadi dia melalak. Dia melalak, kenapa kan? Kenapa melalak? Alesia dia. Kenapa melalak? Kenapa awak melalak tadi? Sebab saya nak abang Akil. Sejak bila kau nak abang Akil ni? Salah. So, kita nak tunjukkan baby dunia yang sebenar dalam bilik ini. So, yang pertama dekat sini, baby. Ini ialah namanya apa, baby? Pintu. Pintu. Saya ketuk-ketuk. Dia suka tak? Okey, dia suka pintu. Oh, dia nak ketuk. Wow. Baru nak kena dunia. Dia suka. Okey, next. Kita nak tunjuk pula yang ini ialah hair dryer. Okey, duduk. Okey, duduk. Kita akan cuba hair dryer. Jadi, duduk diam-diam, kita nak pasang hair dryer. Ha, tembak dia. Wah. Tembak dia. Wow. Tak berlaku. Dia kan, kalau kau tiup muka dia, dia macam tak boleh nafas. Okay. Eh, itu bau mulut busuk. Tiup-tiup dia. Alah, dia macam. Dia kata mulut abang. Mulut wangi betul. Eh, hey, kau bau kejap makan. Wangi tak? Tak. Bau medik. Okey. Lepas tu kita nak tahu, nak bagi tahu. Yeah. Kau kenapa ni? Ya. Wuih. Dia mau menerang. Dia macam suka sangat ni. Wah. Wow, ada baby Faris lah. Wow. Ni. Ini pokok bunga, dek. Pokok bunga ni. Cabut pokok bunga ni. Reflexia, dek. Reflexia. Wah. Wah, kau seronok semacam eh. Senyum. Okay, so baby kita. Oh, baby nak main kad ni pula. Okay, ni ni handphone aku. Dia suka main handphone aku lah. Okay. Ha, ambil. Okay. Lepas tu tekan. Tekan ni. Tekan. Tekanlah lama. Ni apa? Gambar di gambar ti? Ni gambar di gambar di gambar ni. Gambar ti. Oh, ni cantik. Wow. Ha, dia bergerak. Cantik tak? Cantik. Cantik tak, baby? Uyo, bergerak. Kau mampu. Wow. Wah, dia dah berhenti nangis dah. Ya, bagus. So sekarang kita kena buat dia nangis pula ke? Ha, boleh, boleh. Kau nak buat dia macam mana? Okey. Ayo. Dia ni. Oh, dia marah kau balik. Eh, bateri dah nak habis. Alamak, tak apa. Tukar bateri. Betul-betul ke dia nak habis? Dah nak habis dah. Tukar bateri. Kat. Okey, dah ganti bateri. Yeah. Kita dah ganti bateri ni. Kita dah ganti. Kau baik-baik kena tinggi. Kena atas tu. Terbang. Kita dah ganti bateri. Terbang-terbang dia. Dia dah pandai berjalan sekarang ni. Dek. Eh, kau buntutkan baby. RJ serang dia. Tidur lah. Teng. Jangan laju lah. Video ni. Okey, kita challenge peningkan baby. Satu, dua, tiga. Challenge peningkan baby. Eh, kau jangan. Nanti dia pening kepala. Sikit je. Tapi dia macam suka. Okey, stop. Dah, aku pun dah pening. Okay. Dia mesti lagi pening. Okey. Wey,
Ya Allah, terpusing-pusing dia. Kesianlah dia. Baby pun pusing-pusing lah. Alah, sayang, alah, sayang abang. Dah. Kau jangan pening-peningkan dia lah. Terpusing. Terpusing. Mak dia tahu lah. Habis mak dia marah kau nanti. Nanti bagi tahu ibu tau. Baby, bagi tahu ibu tau. Alah, tu kan nanti kita belajar sayang, kita kena pusing-pusing juga. Itu namanya kelenjar apa? Kelenjar apa? Aduh, dia nak buat apa? Kau nak buat apa pula, dik? Aku dia mainan, dik. Wow, ada apa ni? Ui. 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 Ha. Suruh dia picit, suruh dia picit. Dia takut. Dia takut ayam. Patut kakak! Oh. Alamak, aku jerit kuat sangat. Nak, muka aku. Okay. Ha? Lain sekali. Apa? Main stand pulak. Dek, nak buat TikTok ke? Jujur cacu bila tadi. Aki. Aduh, hai. Dini memang pakar menyipahkan eh. Okey, contohlah kita buka ni. Jangan bersipah. Pompom. Wah, banyak baju. Ha, tengok. Nampak tak ada banyak baju. Tutup. Hai. Wah, dah naik atas. Oh, yo. Seronok ke? Seronok awak? Satu, dua, tiga. Dia baru nak goyang kaki dia lah. Satu. Dia belum satu. Okay. Dua, tiga. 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 Okay, so kita nak tengok dalam almari ni boleh? Buka. Suruh dia buka. Ketuk. Ini, bawah tu. Suruh dia pegang. Okay, lepas tu tarik. Kau mengajar, nanti dia masuk. Yeay, dalam dia. Wah, ada banyak baju. Mahal ni? Baju mahal eh? Kepuk-kepuk duit aku. Terkepuk aku punya lemari. Baby, baby nak buat apa lagi? Hai, baby, macam mana nak bagi baby happy ni? Kesian dia. Nah, cuba kalau kita bagi dia benda lah ni, dia akan buat apa? Kau rasa dia buat apa kalau aku bagi ni? Ketuk kau. Okey, aku rasa dia akan makan benda ni. Nah. Oh, iya ke? Ni pula. Pegang ni. Lollipop. Handphone dah. Lollipop. Nah. Dia makan ke diketuk? Kalau dia makan, aku betul. Diketuk, kau betul. Bismillahirrahmanirrahim. Dik, makan. Makan. Cepatlah. Dia tak nak benda ni berat. Benda tu berat. Alah, dia tak nak pegang. Alah. Nah, bantal lah. Ambil bantal ni. Bantal. Ganti. Dia tak nangis. Dik, I'm dead. Okey, pura-pura. Dia tak kisah pun. Oh, dia angkat. Lepas tu, makan. Tak nak. Alamak, Akido dah pingsan. Baby, Akido pingsan. Tengok ni. Abang ni dah pingsan. Pergi ketuk dia. Bukan ketuk. Dek, ini ketuk bahagian sini, dek. Bukan, sini. Ketuk sini. Ketuk. Tak ada. Ketuk. Macam ni. Pop. Ha, cepat. Dia tak sampai hati. Pukul Akido sekarang. Ba. Cakap ni. Cakap bobok. Apa benda? Dia nak turun. Dia nak turun nak ke mana? Okey, nak kita gelakkan bilik. Kita gelakkan bilik. Okey, kita tengok apa dia buat. Satu, dua, tiga. Kau takut budak ni? Dia tak takut. Dia macam takut. Dia macam takut sikit lah. Lari. Ikut. Lari. Ikut. Okey, panjang. Kerukuk. Aduh, hati. Okey kan dia. Jangan buka seluar dia lah. Sian dia. Dek. Seluar tak buka. Sian, baby. Oh my god. Dia buat tak tahu je. Pakai balik malu. Hei.
kau tengok dia nak buat apa lagi ni. Oh ya, jangan itu panas, itu panas. Oh, candle mahal ya. Yeah. Oh, boleh dia beli ni beratus ringgit. Mana ada murah je. Lima. Dia cakap dengan Akil, dia ada offer. Kata ni satu berapa? Aku tak beli satu, aku beli lima. RM500. Kepala otak. RM500. Oi, pakai. Okey, dah. Okey, buat benda tak buka benda tak. Dah ada berapa minit? Dah 6 minit lebih. 6 minit lebih. Campur yang 4 minit dah 10 minit ke atas. Sikit lagi. Okey, nak buat apa? Cakapkan jingle lewat jingle. Kau kena cakap hip-hip, hurray! Hip-hip! Hurray! Okay, dia tak suka. Hip-hip! Weh, sakit dia. Aduh. Pening dia kan? Sian dia kena bully. Geremnya. Dah, salam abang. Salam kameraman. Salam kameraman. Dia membuntutkan kameraman. Bahaya. Salam, Amin. Muah. Dah, cukup. Tepuk tangan. Yeay. Amin. Yeay. Salam. Yeah, Ilio. So, sampai situ sajalah video saya kali ni. Siapa yang dah tengok, jangan lupa like, subscribe, komen. Kau suruh buat ni. Apa? Kau letak kat mulut dia macam ni. Apa? Lain sekali. Apa? Satu, dua, tiga. So, sampai situ sajalah video akhirnya sekali ni. Siapa yang dah tengok, jangan lupa like, subscribe, komen, turn on notification. Ting. Itu saja. Bye, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Assalamualaikum. Bye. Mana nak tutup ni? Sini. Situ. Sini. Sini. Atas. Tekan. Ya, satu, dua, tiga. Thumbnail. Thumbnail. Beli satu. Thumbnail. Satu, dua. Sini lah. Okey. Wah, kepala kau tak nampak, dia tengah senyum. Hati-hati. Hey baby, hi. Okay dah. Okay. Okay, bye bye. Sini. Tiga. Yeah. Okay, bye. Kita tengok video. Bye. Okay, bye.